semua yang berlaku adalah mengikut kehendak dan takdir Allah Azza wa Jalla. Ni kita orang Islam senang. Ha Tuhan kehendak. Dia Tuhan tak ada kehendak dia tak berlaku. Dia Tuhan kehendak cerak dia berlaku. Manusia hanya berusaha dan berikhtiar. Ibnu Khaldun berkata, zaman dahulu ahli sejarah dan ahli fikir, seorang yang bernama Ibnu Khaldun, dia berkata apa? Tinjauan dan penyelidikan. Maknanya orang duduk wikrak dan duduk perhati sejarah yang berlaku gotu goni. Ni nak ayat katanya ahli fikir Islam pada zaman dulu. Ya ayat kata kan? Tinjauan dan penyelidikan. Keterangan yang nyata tentang kehidupan manusia. Sejarah ialah cara hidup manusia. Allahil amin sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Saudara-saudara, ibu-ibu, bapa-bapa yang dikasihi sekalian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Di Masjid Bangunako pada malam ini, hari Ahad, malam Isnin, sebagai 10 hari akhir dari bulan Sya'ban yang kita tak berapa hari lagi akan menyambut bulan Ramadan Al-Mubarak, yang kita harap mudah-mudahan dengan tibanya bulan Ramadan dan sapanya umur kita, Allah akan beri berkat dan adanya perubahan di dalam hidup kita. Jadi untuk pengajian kita di antara Maghrib dengan Isya, sampai ke Isya ni, dalam beberapa perkara yang ingin saya sebut kepada kita berhubungi dengan yang pertama sekali sejarah. Sebab diberi tajuk kepada saya ni, suruh kecek sejarah. Maka sudah pun 2 kali ataupun 3 kali saya duduk mari di sini menyebut sejarah, capur-capur dengan keadaan semasa. Maka ingin saya baca kepada kita lebih kurang gapo yang saya colek daripada kitab Tamadun Islam yang ditulis oleh Profesor Dr. Mahyuddin Yahya. Molek buku ni, tapi buku bahasa Rumi Malaysia lah. Dia kupas dengan secara rekah dan padat isi dia. Saya baca dulu kepada kita, lepas tu ada tajuk selepas daripada ni hubungnya dengan sedikit bulan Ramadan sebagai peringatan kepada kita. Walaupun saya percaya katanya minggu depan orang yang mengajar dia akan sebut cerak Ramadan. Lepas tu kalau sekiranya ada masa lagi, kalau ada masa dah, iaitunya nak baca hubungnya dengan Sya'ban, pintu Ramadan. Saya baca dulu kepada kita hubungnya dengan sejarah. Sejarah ialah peristiwa yang berlaku di suatu zaman, satu ketika, dicerita kepada orang kemudian. Orang dulu royak kepada orang kemudian. Sama ada betul ataupun salah, terhenti di atas maklumat yang dicerita oleh orang di zaman itu dan menjadi buah mulut orang dari generasi ke generasi. Sebab tu saya royak dah dulu katanya, sejarah kita ngaji ni Bukan semua tu betul dah. Sebab zaman dulu tak ada orang duk tulis lagi. Zaman dulu benar dah lah. Dia royak daripada mulut ke mulut. Boleh jadi ada salah, ada silap. Hak betul pun ada. Sejarah berbentuk cerita perseorangan, seorang, keluarga, ahli kampung. Lepas tu yuk khobsah lagi, negara. Lepas tu kecek pula, sama ada kemajuan maupun keruntuhan. Gitu sejarah. Negeri itu maju, negeri ini utuh, negeri ini hancur, barai, badai. Pada batin, tengok pada sejarah ni adanya zahir, ada batin. Sejarah batin ni ialah suatu perkara yang memberi arti dalam kehidupan manusia. Bab apa tu? Bila berlaku sesuatu perkara, ceraklah benda tu akan kesan dalam hidup. Tu. Sebab tu hitkan tantang yang berlaku, dia akan jadi pucuk, boleh berubahnya kehidupan manusia dari dahulu sampai sekarang, serta menjadi tinjauan orang merancang cara hidup di masa hadapan. Jadi dah berlaku benda tu, orang pun pakat buat matakan, pakat buat peraturan baru. Dia tak timur peristiwa, jarang orang nak buat matakan ke tu, matakan ke ni. Ini kita gambarlah. Kerana orang yang mengerti dan memahami sejarah, dia tidak akan ketinggalan zaman. Itulah kita kena duduk mengaji sejarah. Bak apa kalau kita buat soalan lah, katanya bak apa kita kena mengaji sejarah? Jalanlah tu. Dia kita tahu zaman dulu berlaku gapo, jangan duk berlaku pula seperti zaman dulu. Nabi royak di dalam hadisnya, la yuldagul mu'minu fi juhrin wahidin marratain, ataupun marratain fi juhrin wahid. Nabi ayat katanya, orang mukmin jangan dipagu dua kali di lubang tular. Lagu mana? Dulu kena dah tipu kat orang, tapi kali yang kedua jangan kena tipu. Jangan we kena tipu. Maknanya kalau dia kita kena tipu sampai dua kali, orang terajuk lalu bodoh mu. Apa mu tak ingat? Dia ni juga tipu mu. Lah ni yang mari tipu mu pula. Bodoh nak mu. Tu sore tu. Apatah lagi ramai-ramai rakyat negara negeri kena tipu dua kali. Allah nak. Bahkan dia akan berhati-hati supaya peristiwa tidak akan berlaku yang sama. Nak. Tidak berlaku buat kali yang kedua dan seterusnya. Ini kita pun lagu tu. Kena jadi perik dan adanya pengajaran berbrian. Bila kita kena tipu, kita kena buat zoling ataupun kena satu-satu perkara. Lagi dalam peristiwa, dalam sejarah ni tak, dia adanya berita perang, jatuh bangun sesebuah tamadun. Tamadun ni artinya kemajuan. Dalam bahasa Sia dia panggil arayatam. Tu. Dalam bahasa Arab dia panggil at-tamadun. Supaya dengan Melayu kita panggil juga tamadun. Nah, sebab tu kita ni kena maju. Cuba kita gambar orang zaman 40 tahun, 50 tahun dulu hak dia mari duduk di kampung Naka mula-mula. Kalau dia duk ingat boleh duk royak bari lagi kepada anak cucu, dia boleh royak. Oh, dulu tak ada batas. Umur jauh-jauh sutih, jauh-jauh sutih, tapi lah ni penuh. Lepas tu cuba kita gambar 20 tahun, 30 tahun masa kita tak ada dah sikit lagi ni. Hak tinggalnya siapa? Anak, cucu, cicit, cocok kita ni. Duduk dalam kampung ni lagi. Cerak lah. Dia tak serupa dengan zaman-zaman lah ni. Masjid-masjid ni boleh jadi kena romak wak semula. Umuh-umuh ada. Hak buruk-buruk romak wak semula. Orang pun korama. Boleh jadi sining. Kaya bandar Kota Baru, mari sampai ke sining. Sebab apa? Sebab adanya perubahan. Itulah dinamakan sejarah. Kalau dia orang tak tulis sejarah kampung Naka ni, buat apa boleh tok nama kampung Naka? Ada wah Naka ke lagu mana? Ceraklah dia kena ada. Bukan? Gitu. Itulah nak ayat katanya sejarah. Sejarah yang berlaku. Daripada itu, semua yang berlaku adalah mengikut kehendak dan takdir Allah Azza wa Jalla. Ni kita orang Islam sini. Tu hak kehendak. Dia Tuhan tak ada kehendak, dia tak berlaku. Dia Tuhan kehendak, cerak dia berlaku. Manusia hanya berusaha dan berikhtiar. Ibnu Khaldun berkata, zaman dahulu, ahli sejarah dan ahli fikir, seorang yang bernama Ibnu Khaldun, dia berkata apa? tinjauan dan penyelidikan. Maknanya orang yang duduk wikrok dan duduk perhati sejarah yang berlaku gotu goni. Ni nak ayat katanya ahli fikir Islam pada zaman dulu. Ya ayat kata kan? Tinjauan dan penyelidikan. Keterangan yang nyata tentang kehidupan manusia. Sejarah ialah cara hidup manusia. Tu dah. Bagi-bagi orang tua kita duk royak. Zaman-zaman dulu tok nenek duk royak. Sampai kan learning kita duk ingat lagi. Orang tua duk bagi. Supaya juga kita zaman-zaman learning dah jangan duk senyap depan anak-anak, depan cucu kita. Kita kena duk bagi, kena duk royak. Sampai kan kita menikah dengan bini kita pun kita kena royak ke anak kita, ke cucu kita. Kita ni mari mana asal usul tok nenek lagu mana. Anak-anak cucu kita apabila dia dengar dah, dia akan ingat sampai bila. Tapi adat Melayu kita ni jarang nak royak. Hab bagi kat tu, bagi kat ni. Itulah kita kenal orang tua kita, tok cen, tok nye kita. Lepas dah tu tak tahu. Tak tahu tanya mari mana. Sengah-sengah orang tak tahu. Aku besar-besar di sini. Orang tua aku pun mati, tak ada royak gapo hak sejarah dia. Ah tu nak ayat katanya, kita mari pelian comai. Maknanya kita tukar semula. Kena royak atik ke anak cucu kita sejarah kita lagu mana. Saya nak royak sikit dah. Saya ni tok chair saya asal daripada India. Ha ni bukan nak royak bari peribadi saya. Tapi tok chair saya, pak saya tak pandai dah kecil India sebab beranak lahir di Taning. Tapi tok cek orang India. Saya boleh sebelah tahun Hoksipha baru ni. Saya bawa pergi anak saya semua pergi India. Dia jumpa dengan mak saudara saya, sepupu saya, waris. Anak lagi ada. Masya Allah. Nak pergi anak boleh kenal trakun kita mari sini, duduk sini, lahir sini. Walaupun kita anak-anak tak pandai kecek bahasa India. Kita pun guna bahasa orang putih, guna bahasa Arab. Dengan dia. Kecek bobel, Masya Allah, boleh ikat. Kenapa? Adik-beradik semula, rapat semula. Saya pergi dulu ni 20 tahun dulu. Saya pergi pula, lepas pada 20 tahun, saya bawa anak-anak. Dulu tak ada anak lagi, masa duduk apa ni? Baru bining, tak ada anak. Tapi kita bawa anak-anak lagi. Inilah nak royak katanya, kita semua ni kena royak, kena bagi ke anak-anak kita. Dan kalau boleh lagi, tulis sejarah. Tulis sejarah, walaupun pandok-pandok kita tulis. Mudahnya bagi orang nak kaji sejarah kita, walaupun dengan secara rekah atau secara detail panjang, orang boleh tahu dia tanya, oh dolah ni mamak ni, timuh ni, tijah ni, asal usul dia mari mana, adik-beradik berapa orang, sepupu poye dia berapa orang. Saya kita tengok dah di Bakok, di Islah Semakom, orang yang duduk jadi kamakan barihan semakom tu, saya buka bok saya tu deh. Daripada orang sore anak cucu dia, cucu cicit cocok mari nikah dengan orang tu masya-Allah. Nak muka tu ada nama orang belakang. Dia tanah dah dah. Orang ni misal katanya nama Mak Joh, misal dah. Mak Joh binti Ibrahim lahir tahun berapa? Mati tahun berapa? Allah bi. Ha ni nak ayat katanya. Dia tak siwi hilangnya sejarah tok nenek dia, lagu ni. Alhamdulillah. Dan Ibnu Khaldun royak lagi, dan pengetahuan yang mendalam tentang peristiwa. Dan sejarah tu ditulis, cerak orang belakang dia akan boleh ngaji. Tahu sosok. Kita zaman-zaman learning kadang-kadang tok guru sore mati dah. Masya-Allah. Tak ada kita tanya sejarah tu guru tu. Dia mati dulu. Kena duk ngaji, kena duk tanya orang lain. Tanya adik-beradik dia, tanya orang yang kenal dengan dia. Kadang-kadang tak meliputi semua. Maknanya tak tahu sungguh. Tapi kalau dia duk ada lagi, kita duk pergi sampat, duk pergi kecek. Tak mesti katanya kita kena tangkan, ambil kelong, tak depan. Kadang-kadang kita ambil suara dia pada dah. Ataupun kita minta izin dengan dia, nak pukul gambar dia. Kalau dia royak tak apa. Dia pun sedia nak royak sejarah dia. Dia royak kita rekod. Barulah tok guru yang hilang, yang mati di tempat kita pun, insya-Allah sejarah dia duk ada. Orang boleh duk bagi, boleh duk royak. Tapi setengah-setengah orang dia kaya, sejarah aku tak ada apa sekarang. Ada bini, ada anak, kerja lebih kurang. Tak ada berasa katanya nak royak sejarah dia pun tak ada gapo. Tapi yang orang yang penting-penting mesti kita kena adanya tertulis sejarah dia. Nah, kita pergi lagi. Lahirnya sejarah sama sezame dengan kewujudan manusia di muka bumi ini. Saya biasa rakyat dah dulu. Sejarah dia ada sekali dengan adanya manusia. Lepas tu herayak di dalam Quran. Sejarah siapa? Sejarah tu ada. Belum pada ada lagi tu herayak di dalam Quran. Katanya tu herayak kepada malaikat nak buatnya khalifah dia atas muka bumi. Iaitu nak buat ada. Bila buat ada dalam Quran tak ada rakyat katanya ada ni. Atau tak ada rakyat katanya bining ada tu. Nama gapo? Sebab tu Hawa orang tino hok jadi bining nada ni tak ada sebut di dalam Quran. Tapi sebutnya Adam wa zaujuhu, iaitu nya Adam dan isterinya. Tak ada wayak di dalam Quran katanya Hawa, tak ada. Ya Adam, uskunul jannata wa zaujuka. Hei Adam, mu duduklah di dalam syurga dan isteri mu. Tak ada ayat nama isteri dia. Ha ni nak ayat katanya, tapi sebut di dalam hadis adanya Hawa yang Nabi royak. Berartinya sejarah yang mula timurnya di atas muka dunia, dia mari sekali dengan manusia hok duduk di atas muka dunia. Itulah kita duk dengar ada anak Nabi Adam ni adanya nama Qabil, nama Habil. Sebab Nabi kita duk royak sallallahu alaihi wasallam. Nabi royak di dalam hadis. Dalam Quran tak ada, tapi Tuhan royak ha anak ada sebab berdeki gi duk bunuh adik dia pergi pecek tekak. Pucanya sebab deki. Mai percaya dengan sebab boleh bining tak comel, adik dia boleh bining comel. Ha tu nak ayat katanya hasad deki ni puca boleh timbulnya rusak di atas muka bumi siapakah bunuh. Siapa kalau ni dia ada lagi perasaan hasad deki, tak puas hati, nak besar, nak angin, nak lawan orang gotu gani sebab hasad deki, hati tak cuci. Sebab tu dia timbul berdai pakai buat gotu buat gani kepada orang. Ha tu gitulah. Nah, lahirnya saya baca tu. Berlaku beberapa peristiwa yang menunjukkan bahawa ia adalah apa? Lahirnya tamadun Islam di tengah padang pasir. Ha ni tengok ni. Tuai sejarah ni, tuai kitab ni rakyat. Saya nak baca sikit lagi dah. Lepas tu nak pergi kepada ha bulan Sya'ban sikit. Nak ayat katanya zaman-zaman dulu dia tak ada lagi umur binae, tak ada gotu, tak ada gani. Adanya dunia. Cuba kita gambar katanya kita pejam mata pak. Dalam kampung kita ni pohon kayu utai penuh. Lepas tu di negeri Arab ni adanya padang pasir. Ha tu tamadun yang mula situ. Lepas tu orang ni dia tak ada air, dia tak boleh duduk. Dia kena cari tempat-tempat air, tempat-tempat hak ada sungai. Kalau nak kata tengah-tengah padang pasir nak ada air terjun namtok, tak ada. Tempat kita tak apa sebab dia ada bukit. Ada bukit, ia adanya air terjun, adanya carok, ada sungai. Ha tu gitu. Tapi tengah-tengah padang pasir, orang apabila dia nak hidup, dia kena carinya air. Ha tulah timurnya tamadun kemajuan manusia ni, roliknya di tepi-tepi sungai, di tepi-tepi tempat yang ada air. Saya misal mudah-mudahan negeri Mekah tu boleh timurnya orang ramai pakat pergi singgah situ dengan sebab adanya telaga Zam-Zam. Orang hok mula-mula pergi duduk di Mekah, namanya kumpulan Jurhum. Orang pakat pergi duduk situ tapi tak ada air. Tiba-tiba Nabi Ibrahim pergi tahap bining dia dengan anak dia hok cik, iaitunya Siti Hajar dengan anaknya Ismail. Nabi Ibrahim yang reti sebab Allah Ta'ala wahyu kepada dia, mung kena pergi letak anakmu di situ. Ha tengok. Yakin dia dengan Allah Ta'ala. Sebab tu apabila Siti Hajar duk dukung anak, Nabi Ibrahim pun bawa nak tinggal bini dia di situ, bukan cerai dak, nak tinggal situ. Sebab dia boleh wahyu dah. Ya wayak Hajar, aku nak tinggal mu sini. Hati dia tu hampir cakap saya kepada bining, saya kepada anak cik. Tapi dengan sebab perintah Allah Ta'ala, dia tak sih. Dia bui ke apa? Bui wahtama. So ke apa dia panggil? Stakar. Sekarang tu kan? Bui air. So ke apa? Sebekah. Zaman-zaman dulu dia buat bekah daripada kulit kambing. Dia panggil grebor. Zaman dulu ni orang tak sebut dah grebor. Dalam kitab lama-lama dia ada sebut grebor, iaitunya bekah yang dibuat daripada kulit nate dibubuh air dia tu. Dia tak lama. Maka Nabi Ibrahim pergi jalan royak sepatah mu duduk sini. Siti Hajar apabila tengok Nabi Ibrahim mula pandai belakang. Panggil lalu, "Ibrahim, apa tinggal aku sini?" Nabi Ibrahim wak tak tahu. Padahal dia dengar. Dia jalan. "Ibrahim, bapa tinggal aku sini ni nganok ni." Korgah lah kecek. Bawa kogi jauh lagi. "Ibrahim." Ha tu korgah sana. "Tuhan kau suruh mu tinggal aku sini ni." Tengok dia. Kecek dah sebab Nabi Ibrahim pergi jauh dah. Nabi Ibrahim mula paling. "Yo." Jawab sepatah. "Kalau Tuhan tak suruh aku tinggal mung sini, ceraklah aku tak tinggal mung bini aku ni anak aku kecil." Sebab Nabi Ibrahim dia nak boleh anak tu. Umur dia sampai 100 tahun lebih. Dia tak boleh anak lagi. Apa boleh anak? Kena tinggal, kena tahu situ. Dia kelik di Palestin. Cuba kita gambar Mekah dengan Palestin, beribu kilo lebih. Jalan kita tahu anak situ. Kita tahu bini situ. Tapi dengan sebab Allah Ta'ala wi siap-siap dah kepada Nabi Ibrahim wirti katanya, mung tahu anak mung sini dengan bini mung tak sia-sia, ia tak lapar, ia tak muma, akan adanya air dan akan adanya makanan. Itulah Nabi Ibrahim apabila dia pergi jauh pak tu dia royak, "Wahai Allah, aku tinggal anak cucuku sini. Apa? Aku tinggal anak aku dan zuriat aku biwadin ghairi dhi zar'in 'inda baitikal muharram." Aku tinggal anak cucu sini di tempat yang tidak adanya makan ni minum ni, dan di sinilah akan adanya Kaabah di masa depan. Cuba kita gambar kering khotai duduk di tengah-tengah bukit, keliling bukit apa ni Mekah duduk tengah. Ha tu tengok, tu sejarah. Saya nak royak ni khas sejarah katanya. Manusia sejak daripada zaman-zaman dahulu dia pergi ni, dia pergi cari tempat yang ada air. Lepas tu peristiwa yang berlaku kepada Nabi Ismail dan Siti Hajar iaitunya ketika Ismail diletak atas pasir, kuih kaki dia, timurnya air macam di padang pasir situ. Itulah Siti Hajar apabila dia unga lagi mari di antara bukit Safa Marwah. Masya Allah, 7 kali supaya kita duduk se'ir. Apabila kita buat umrah, kita buat haji, di tengah-tengah situlah macamnya air tubik di tempat Ismail budak kecil duduk kuih kaki. Siti Hajar apabila bunyi air tubik, dia katanya zam zam. Zam-zam nak apa? Maknanya likung. Air banyak. Tapi tak ada nak likung. Ambil pasir mari likung. Oh, tak pada air tubik macam bau. Supaya air pahit dah tubik. Orang ramai apabila nampak katanya air ada situ, ha Masya Allah, pakak mari korama, pakak duduk buat umur keliling di Mekah. Tak ada lagi Kaabah pada waktu tu. Haning nak ayat katanya timurnya kemajuan di dalam mana-mana tempat orang tu dia nak kepada tempat yang ada air. Di mana ada air banyak, maka di situlah orang duduk di tepi-tepi sungai, dia nak guna air. Ha tu, cuba kita gambar dah. Supaya sungai ni di Mesir. Sungai ni di Mesir ni, kalau lah orang pergi di Mesir dia boleh tengok. Di tepi-tepi sungai ni Masya Allah, belah negeri Mesir jadi dua. Belah negeri Sudan jadi dua. Ni, kalau sekiranya negeri bulat lagu ni belah dua. Sungai duk tengah. Dikeliling tepi sungai ni kiri kanan penuh dengan apa? Orang-orang menani. Sungai ni tak biasa kering. Sejak daripada zaman Fir'aun, zaman dulu lagi yang peretoh Mesir dah berapa ribu tahun dah. Sampai ke hari ni tak biasa kering. Orang menanam penuh hijau walaupun tempat jauh-jauh tu adanya pandai pasir. Sebab apa? Sebab air tak sampai. Itulah nak ayat katanya pucuk boleh majunya kemajuan manusia. Seperti apa? Di Iraq adanya sungai Furat. Sungai Furat duduk di negeri Iraq. Majunya situ sampai ke dalam sejarah royak katanya orang hok gi duduk di tempat-tempat ada air iaitu Kelum Babilon. Tu hai royak di dalam Quran. Babil duduk dalam suratul Baqarah. Wattaba'u ma tatlu asyayatin wa ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna asyayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr. Wa ma unzila 'alal malakaini bi Babil. Ha tengok tu ayat Babil yang orang ngaji sejarah iaitu Kelum Babilon. Hok duduk di tempat tu. Kita biasa dengar orang ngaji sejarah yang reti. Katanya oh Kelum Babilon hok duduk di situ, dialah buat kemajuan di Iraq pada zaman dahulu. Masya-Allah. Haning ulama-ulama dia ada tulis di dalam buku-buku sejarah walaupun dia tak hidup sezaman itu, tapi daripada mulut ke mulut royak, maka ulama pun tulis dalam kitab dia so. Ha ni saya nak royak sekarang ni khas sejarah. Lepas tu insya-Allah kita akan sambung semula khas sejarah ni. Nah, kita mari dengar pula hak apa? Sya'ban, pintu Ramadan dan sunnah Nabi SAW pada bulan ini. Sebab kita ada lagi lebih kurang 10 hari dah. Nah, 10 hari lagi kita nak menyambut bulan Ramadan. Maka saya tulis di sini ada beberapa perkara. Saya baca cepat-cepat dah. Kenapa kau dinamakan bulan Sya'ban? Hak sebenarnya dia kena baca hak ni tekoh mula-mula masuk bulan Sya'ban kena baca. Tapi tak apa, tak ada salah gapo. Nah, Sya'ban artinya berpuak ataupun berkumpulan. Ha tu makna Sya'ban. Iaitu kumpulan orang yang ingin melawan seteru dalam peperangan. Saya ambil mana ni perkataan ni dalam tafsir Ibn Kathir, tafsir Al-Quranil Azim, juzuk 4 muka 1955. Ha ni. Saya tahu katanya kita pun tak ada duk gi rojok, kita tak duk gi buka rumah, tapi barayak pak berasa katanya yakin katanya ha ni ada nunggu weh. Rodok mai royak lagu ni adanya tempat ambil mana. Dalam tafsir Ibnu Kathir juzuk 4 muka 1955. Orang Arab keluar mencari air setelah mereka keluar dari bulan Rajab yang diharamkan berperang. Ha tengok. Dia zaman-zaman dulu orang Arab jahiliah dia pergi benar, tak boleh perang dalam bulan Rajab. Lepas tu bulan lagi bulan Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram, tiga bulan turut-turut. Lepas tu duduk di bulan Rajab so lagi. Bila tak boleh perang, tak boleh gapo dah, tak boleh gimana nak gi plong orang pun tak boleh sebab ia ada sontik sanya di antara orang-orang kelum tu kelum ni. Tak boleh perang, maka bah habis bulan pak tu mula tubik lalu nak menego, nak jual, nak beli, nak bebah. Kalau dia nak jahat pun nak jahat, nak karut pun karut, nak baik pun baik. Ha ni duduk di dalam apa? Kitab Fathul Bari oleh Ibn Hajar al-Asqalani juzuk 5 muka 743. Ni arti Sya'ban. Yang kedua, hadis Nabi SAW berhubungnya dengan puasa bulan Sya'ban. Nah, dah. Bismillah. Hadis yang pertama, an Aisyah radhiyallahu anha qalat lam yakun an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yasumu shahran akthara min Sya'ban fa innahu kana yasumu Sya'ban kullah wa kana yaqul khudhu min al-amali ma tutiqun fa inna Allah la yamallu hatta tamallu wa ahabbu salati ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ma duwima alayhi wa in qallat wa kana idza shalla salatan dawama 'alayha. Hadis dikeluarkan oleh Al-Bukhari nomor 1999. Maksudnya dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, Aisyah katakan tidak pernah Nabi SAW berpuasa sebulan penuh lebih dari bulan Sya'ban. Nak ayat katanya bukan Nabi puasa hari-hari dah. tapi banyak Nabi puasa. Ha, betul tak? Kerana baginda berpuasa sebulan Syaban sepenuhnya. Tu maknanya, makna istilah dia panggil. So pengat kita, kita duk mengajar, bisa kata nak. Kita duk mengajar di kampung, sok kampung tu anak bulan, anak tahu apa ni? Anak minggu 2-3 minggu sekali, siapa kau cukup tahun. Kita pun royak, oh kau duk mengajar situ banyak tahun dah. Ngajar banyak tahun tu makna apa? Bukan duk ngajar anak hari. Ngajar seminggu, 2 minggu sekali. Sebulan sekali. Tapi buat hipung semua. Oh, kapung tu kawai biasa benar. Kawai duk ngajar 4-5 tahun dah. Kawai benar ada Allah mamak timuh mejah. Ha tu gitu. Supaya juga dengan Aisyah rakyat katanya, Nabi poso ni banyaknya. Siapa supaya dengan Nabi poso sebulan? Padahal bukan anak hari. Nabi pun rakyat. Ini hadis Nabi lah. Nabi katanya terimalah amalan yang dicontohi, yang aku mencontohinya. Sekadar yang kamu kuasa melakunya. Maknanya ambillah contoh daripada aku. Tu Nabi pesan. Inilah kita usaha dah. Dok ngajar, dok ceramah, nak jadi orang ni kelik kepada sunnah Nabi semula. Jangan dok pergi buat benda-benda hak tak serupa dengan Nabi. Sebab Nabi ayat katanya, ambillah contoh daripada aku. Aku buat lagu ni, buat lagu ni. Mengikut apa? Mengikut qada kuasamu. Mu kuasa secara mana buat? Mu tak kuasa, tak usah buat. Yang aku buat ni sebagai contoh. Kerana Allah tidak akan jemu sehingga kamu merasa jemu. Jemu-jemu ni makna apa? Wah. Tuhan tak ada puas. Tapi balik kita puas. Terang baca Quran hari ni 10 juz. Esok nak baca tak 10 juz? Oh, dak dah. Ha, terang baca 10 juz. Jak pagi siapa malam baca berhenti semaya, berhenti makan sebentar, baca. Esok ke nak buat pula ke? Tak dak dah. Banyak mudah-mudah tu. Orang ni kena kerja, kena cari makan, kena tubik luar, jumpa dengan orang tu, tak kena lah. Nak baca Quran 10 juz sehari, 3 hari khotel. Kalau budak ngapa Quran tak apa, sebab dia nak sok. Sebab dia nak tahfiz Quran, dia tak siwi salah, dia nak terima syahadah. Tak apa, dia jam baca 3 hari, we habis semua. Tapi amalan yang kita buat hari-hari, saya tanya, siapa kata semaya tahajud 4 jam semalam ni? Tak ada. Kalau rajin-rajin congak sebentar ya. Oh malam ni 4 jam. Esok nak 4 jam pula. Tak ada. Ha gitu. Nak setengah jam pun tak hidup. Pas nak 4 jam. Ha tu. Nah, gitulah. Dan sekasih-kasih solat yang dikerjakan oleh Nabi SAW ialah perkara yang selalu dikerjanya walaupun sedikit. Ha tu. Tu dak nak ayat tu. Nabi dia buat sokmo. Payah besar pula walaupun sikit. Mu buatlah. Mu amallah. Tak mesti banyak. Sebab apa? Takutnya kita puas. Dia puas ke Allah. Supaya saya misal lagi dia. Orang tua mengaju. Kalau budak mengaju tak apa. Budak-budak yang mengaju teriak sebentar. Kita pergi beli benda yang duk nak. Kadang-kadang dia lalu kat kedai ni. Cuba gambar anak cucu kita. Dia lalu kat kedai pak. Dia rakyat katanya nak. Kita tak beli. Kelik rumah. Beragai lah budak. Dia teriak. Siapa kau kita pergi beli barang tu hasnyak lalu. Sebab apa? Sebab bodoh arom dia tu jenak situ ya. Jenak sebentar ya. Tapi dia orang tua ngamuk, orang tua mengaju. Ha jangan. Ha nyakibar sungguhlah. Tak. Cuba gambar. Ni saya misal mudah-mudahan kita laki bini. Kadang-kadang bini kita mengaju, kita nak buat lagu mana yang mengaju. Hanya tak nak. Dia tak buat lauk, dia tak mengaju, dia mengaju waktu dia. Kita ni lapar bijak tak? Hai temo, nanok ni. Aku lapar. Kadang-kadang dia buat lepas-lepas lagi tu. Buat tak sedap laut. Sebab apa? Sebab dia mengaju. Dia orang jatuh mengaju. Ha tengok, dia mengamuk lalu dah. Itulah jangan duk mengamuk. Jangan duk mengaju. Amalan pun lagu tulah juga. Jangan siapa kau kita buat, siapa kau berasa puas. Oh, puas roh aku jemu. Jemu supaya kita makan apa ni? Uluk deriye muak tu. Gambar. Tekos pinggir tak apa lagi. Pinggir yang kedua, pinggir yang ketiga. Walaupun kita rakyat katanya, oh kita berahi benar awak deriye. Ha terah 3 pinggir makan pulut dia. Muak, mutahwat. Sungguh tak? Sungguh. Jangan sampai kalau kita buat apa-apa jemu. Wah. Yang kedua, An Abi Salamah radhiyallahu anhu qala sa'altu Aisyah radhiyallahu anha an siyami Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalat ya kana yasumu hatta naqul qad sama wa yuftiru hatta naqul qad aftara wa lam arahu sha'iman min shahrin qattun akthara min siyamihi min Sya'ban kana yasumu Sya'bana kullahu kana yasumu Sya'bana illa qalila. Hadis dikeluarkan oleh Muslim 2722. Maksudnya dari Abi Salamah radhiyallahu anhu berkata, saya menanya Aisyah radhiyallahu anha tentang puasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka dia menjawab, Nabi jawab. Nabi kata kan, ni Aisyah jawab ni. Baginda banyak berpuasa sehingga kami menyangka bahawa baginda sangat mengamati hal puasa. Nak ayat katanya, oh Nabi daya puasa-puasa sungguh. Ha dak. Dan ketika baginda berbuka maknanya tak puasa. Kami juga menyangka bahawa baginda memang tidak berpuasa. Sebab apa? Kadang-kadang Nabi dah dia rai kepada orang yang buat makan, orang ajak Nabi. Nabi nak jemput Nabi ni pergi rumah. Kadang-kadang Nabi puasa, niat puasa dah pagi tu. Tapi dia rai kepada orang yang buat makan, dia pergi makan. Dia tak puasa. Dia niat buka puasa. Sebab Nabi ni orang berjuruh, dia tak kata kat orang, oh demo. Wah, no, tak tanya dulu kau puasa ke tak puasa. Wak makan tak royak. Mai royak tengok kau niat puasa. Dak, Nabi tak royak dah lagu tu. Nabi dia kecek-kecek berjuru. Siapa kaya jom buka puasa, dia pergi makan di rumah orang hak je, orang jepuk. Ha gitu. Nah, tu sebagai contoh. Saya pernah tidak pernah melihat baginda berpuasa lebih banyak dari puasa di bulan Sya'ban. Ha tu sebab tu kita ada lagi 10 hari lagi lah. Nak banyak itu nak masuk bulan Ramadan, maka kita ambil kalau boleh hari Senin, hari Khamis, Senin, Khamis, Senin, Khamis, boleh dah sampai hari. Pada kita tak puasa langsung. Jamaah dah. Ha. We ada sehari tak apa dah dalam sebulan ni. Suk-suk dah tu. Sehari dalam bulan Sya'ban. Alhamdulillah. Hadis yang ketiga saya nak baca perhabis dah. An Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu qala radhiyallahu anhuma qala qultu ya Rasulullah lam araka tasumu syahran min asy-syuhur ma tasumu min Sya'ban qala dzalika syahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajabin wa Ramadana wa huwa syahrun turfa'u fihi al-a'malu ila Allah ila rabbil alamin fa uhibbu an yurfa'a 'amali wa ana sha'im. Hadis dikeluarkan oleh An-Nasa'i 2357, hadis hasan. Maksudnya dari Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu berkata, saya menanya wahai Rasulullah, tidak pernah saya melihat Nabi berpuasa sebanyak puasa di bulan Sya'ban. Maka baginda menjawab. Ha, ni Nabi jawab kepada Usamah. Itulah bulan yang ramai orang lalai di antara bulan Rajab dan bulan Sya'ban. Ha, tidak. Bukan bulan Sya'ban, bulan Ramadan. Maknanya bulan Rajab hal lepas dah. Bulan Ramadan lagi akan datang. Nah, habis situ. Itulah bulan yang diakad amalan-amalan kepada Tuhan sekalian alam. Maka aku cinta supaya amalanku diangkat ketika aku sedang berpuasa. Nah tu Nabi tu. Dia nak pasal itu. Nah, pergi lagi. Tajuk yang ketiga. Adakah disunat mengerja amal soleh di malam dan hari nisfu Sya'ban? Nisfu Sya'ban lepas dah ni dah. Lepas 5 hari dah. Ataupun 4 malam dah lepas. Boleh katakan banyaknya masjid-masjid yang bacanya Yasin 3 kali bukan? Malam nisfu Sya'ban. Nasmaya hajat. Lepas tu esok ke pakat puasa. Ha tu pada hari yang ke-15 bulan Sya'ban orang pakat puasa. Ha, cuba kita dengar tak? Dengar saya baca. Saya pun nak baca depan kita pakat boleh. Dengar saya pun nak perhati juga. An Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza kanat lailatul nisfi min Sya'ban faqumu lailaha wa sumu yawmaha fa inna Allah yanzilu fiha lighurubi asy-syamsi ila sama'id dunya fayaqul ala min mustaghfirin fa'aghfir lah ala mustarziqun fa'arzuqhu ala mubtalan fa'u'afihi ala kaza hatta yatla'al fajr. Hadis dikeluarkan oleh Ibnu Majah nomor 1388, hadis dhaif jiddan ataupun hadis long. Dengan molek ni maksud dia iaitunya apa? Dari Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu berkata, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, apabila tiba malam nisfu Sya'ban, hendaklah kamu solat pada malamnya, puasalah pada hari besoknya, kerana Allah turun ke langit dunia pada malam itu setelah terbenamnya matahari. Maknanya bila matahari jatuh sebelah petang murik itu, ha tu dikira katanya malam nisfu Sya'ban. Tuhan turun ke langit dunia. Maka Allah menyeru, adakah orang yang meminta ampun, nescaya aku akan ampun kepadanya? Adakah orang yang memohon rezeki, nescaya aku akan beri rezeki kepadanya? Adakah orang yang tipu bala, nescaya aku akan memberi afiat, jauh daripada bala ataupun selamat? Dan itu, dan ini, dan itu, dan ini. Maknanya, siapa yang banyak doa, banyak yang dia berdoa sampai terbitnya fajar, maknanya sampai subuh. Berkata Al-Albani, hadis bersangat dhaif atau hadis palsu. Dan berkata apa Al-Albani rahimahullahu ta'ala, iaitunya di muka berapa ni, iaitunya di dalam kitab as-sahih saya baca dah, lakinna nuzular rabbi kulla lailatin ila sama'id dunya thabitun. Tapi Allah Ta'ala turun ke langit dunia tiap-tiap malam tu memang ada hadis sahih. Tapi gicok-cong pada malam nisfu Sya'ban katanya Tuhan turun mari nak dengar siapa nak apa? Nak doa tu doa ni, doa tu doa ni, adalah hadis sangat-sangat dhaif ataupun hadis ni adalah hadis pelong, hadis palsu. Taqaddama ba'daha fi sahih. Ha ni sudah pun disebut hadis ni di dalam silsilah al-ahadith as-sahihah. Al-Albani rakyat katanya tasah dia pegang sangatlah hadis-hadis apa pasal hidup besar malam nisfu Sya'ban gotu gani, walaupun ada setengah-setengah hadis yang mengatakan adanya fadilat gotu fadilat gani, tapi umumnya hadis dhaif. Kita kalaulah kita nak beramal dengan molek dah, saya tak sibuk jadi keliru. Kita kalaulah kita nak beramal dengan hadis dhaif, amallah untuk diri kita sendiri. Jangan siapa kau dok berpegang, siapa kau support dengan sebar malih. Kita pakak qiyamul lail malam ni. Kita pakak puasa esok. Gotu goni kita buat apa ni? Kita sedekah banyak. Setengah-setengah kumpulan atas muka dunia ni dah. Dia pegang katanya malam nisfu Sya'ban ni lebih mulia daripada Lailatul Qadar lagi. Ha tengok. Masya Allah. Dia pegang macam tu. Maka kita pun tak sibuk jadi buku banyak. Siapa nak amal? Saya orang tanya dah. Banyak. Kadang-kadang orang tanya, "Ustaz, boleh buat?" Saya pegang royak mudah-mudah. Siapa nak buat? Buat. Siapa tak sibuk buat? Belah. Orang yang nak buat, ciak ni yang ngaji. Pasalnya adanya dalil katanya boleh buat. Go to go ni. Kita nak jadi duk lari orang ataupun duk suruh orang. Kita hanya mengajar royak, lepas tu duduk dia orang tu sendiri nak pilih tak si pilih. Dah tak? Nak ambil tak si ambil. Dah tak? Jangan duk pergi paksa orang. Amanah bagi orang mengajar, dia kena jadi konklang. Jangan yang kau tu, jangan yang kau ni. Cuma gesa orang ramai. Gesa ni maknanya apa? Senap senun orang ramai. Marilah kita pakat kelik kepada sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuba tanya, sepatah ya katanya Nabi buat gapo malam nisfu Sya'ban? Nabi baca Yasin 3 kali tak? Nabi sembahyang hajat tak? Tanya tu. Bila kita tanya kenyok, wei siapa di sunnah Nabi? Barulah kita pun sedap hati. Orang jawab soalan pun dia tahu, dia reti sungguh. Kalau dia nak jadi konklang sungguh, dia banyak. Hak ni dalil katanya ada sahih, betul, hak Nabi buat. Hak ni ada dalil daripada hadis juga tapi hadis dhaif. Ha tu. Ulama-ulama hak mari sokong hadis ni royak katanya fadilat gotu fadilat kan ni. Apa buat? Siapa nak pilih hak mana? Lauteh. Pilih ke? Ha gitulah. Lebih kurang dah. Lepas tu ada masa sikit lagi. Saya minta boleh 5 minit aja dah. Ha, bulan Ramadan. Kita nak dalam bulan Ramadan ni nak we adanya perubahan. Adanya berubah. Kalaulah kita patna dah hidup kita dulu-dulu ataupun luar daripada Ramadan hak lepas-lepas mari dah. Maknanya kita duk beki semua, beki. Alhamdulillah, tanda katanya kita patna tu. Tapi kita naknya duk di dalam bulan Ramadan yang lagi akan datang ni we jadi bodrian. Wujadinya pengajaran kepada kita mitok dengan Allah. Sejak daripada belum Ramadan nak sapa lagi mitok dah. Ya Allah, kalau sekiranya umur aku masuk di dalam bulan Ramadan tahun ni, mitoklah wujadi aku ni tubuh badan sihat, boleh buat amal sepenuhnya, dan aku doa zainok wujadi sepenuh. Dan wujadilah Ramadan ni kesel dalam hidup aku. Saya ada tengok dalam ada satu kata-kata ulama. Kata-kata ulama ni tak, iaitu dia sebut ni orang zaman dulu nak ayat katanya cintanya kepada Ramadan ni la ilaha illallah sungguh dalam hidup dia. Saya baca dah kepada kita, iaitunya berkata Ma'la bin al-fadl, dia katakan kanu yad'una Allah sittata ashhurin an yuballighahum ataupun an yuballighahum ramadana thumma yad'unahu sittata ashhurin an yataqabbala minhum. Berkata Ma'la bin al-Fadl, ya royak katakan orang-orang soleh, orang as-salafus soleh pada zaman-zaman dahulu berdoa minta dengan Allah Taala ni boleh belum pada siapa bulan Ramadan mitok wi Allah Taala wi sapalah umur puak-puak dia masuk di dalam bulan Ramadan. Tengok ni. Ni bulan belum pada Ramadan. Lepas pada tu doa pula. Ni bulan supaya Allah Taala terima amalan hak dia dak buat di dalam bulan Ramadan. Tengok. Tu nak ayat katanya sungguh. Oleh zaman dulu. Berkata Yahya bin Abi Kathir, dia katakan kana min du'aihim, setengah daripada doa-doa orang zaman dulu doa dah Allahumma sallimni ila Ramadan, wahai Tuhanku serahkanlah aku ni kepada bulan Ramadan. Makna kan nak ayat katanya ya Allah mui panjanglah umur aku sampai aku boleh ambil faedah jadi banyak dari bulan Ramadan. Wasallim Ramadan ali, dan serahkanlah bulan Ramadan kepada aku. Maknanya aku nak guna jadi sepenuh, jadi puas hati guna sebulan Ramadan. Wa tuslimhu min apa ni, wa taslimhu minni mutaqabbala, dan serahkanlah Ramadan yang aku dah amal gotu goni mitoklah jadi amalan aku diterima. Allah. Ni saya ambil daripada kitab mana ni? Iaitunya dari kitab Jalisuka fi Ramadan. Perkara-perkara sunat, perkara yang menjadi adab fadilat dan perkara yang menyalahi. Oleh siapa tu? Orang menulis kitab ni Abu Abdurrahman Khalid bin Hussein bin Abdurrahman, juzuk 1 muka 89, Dar Tuwaiq lin nashri wa tawzi', cetak yang pertama tahun 2002, tahun 1422 Hijri. Ani nak ayat katanya orang-orang zaman dulu dia perasa nak benar supaya Ramadan ni boleh ke dia, dan dia bunuh Ramadan sebanyak mungkin. Lepas tu kita pun wujadilah dah Tuhan we hadiah kepada kita bulan Ramadan. Saya tak saya jadi panjang sangat kecek hal Ramadan ni, sebab kita pakat tahu belaka katanya khutbah, ceramah, tazkirah, we ucap pegang ni tengok dah dalam minggu ni sampai 10 hari duduk sampai bulan Ramadan pun orang kecek hal Ramadan. Khutbah ikut kita pergi sembahyang di masjid mana-mana pun tak ada tajuk lain dah. Tajuk Ramadan. Oh dekat-dekat siapa 10 hari orang kecil hak iktikaf kelebihan tu kelebihan ni. Bo Ramadan hak akhir sekali dalam bulan Ramadan orang kecil pula hak nak menyambut hari raya, amalan tu amalan ni. Gitu rakyat. Orang tak kecil hak tahun baru dalam bulan Ramadan. Dia bukan piye dia, bukan musim dia. Ha tu. Orang tak kecil hak apa ni? Hak kelebihan wak makluk dalam bulan Ramadan. Sebab bukan dia. Itulah nak ayat katanya orang kecek ha Ramadan, ha Lailatul Qadar, ha iktikaf, hawa amale gotu gani terutamanya ha qiraat. Orang nak kecek dalam bulan Ramadan. Maka kita pun semua dah. Saya anggap katanya sebagai akhir ni untuk saya lah. Walaupun masa minggu depan tu ada lagi dah. Boleh jadi ada lagi ngajar sekali lagi giliran siapa saya tak tahu. Tapi untuk saya kira katanya kalau ada peluang lagi boleh mari lepas pada Ramadan. Kalau umur panjang, kalau umur pandak mana ke? Akhir malam ni, akhirlah umur hidup kita. Ha tu. Jumpa semula dalam kubur. Nah, siapa mati? Tolong tegur tu. Assalamualaikum, Ustaz Mat. Ha tu. Kita tolong Ustaz Mat ni mari. Ustaz Mat mati dulu. Ha gitu. Dan insya-Allah kita jumpa. Kalau tak jumpa atas dunia ni, orang-orang soleh zaman dulu dia kata kan, boyo jumpa pak, boyo nak becek dia katanya, kalau sekiranya kita tak jumpa lepas badan ni, kita akan jumpa semula di dalam syurga. Ha, tengok. Nak ayat katanya atas dunia ni takdir Allah Taala. Boleh jumpa pula. Tapi dalam syurga sungguh katanya takdir Allah Taala juga. Tapi orang-orang beriman, orang beramal soleh, orang bertakwa, maka duduk dalam syurga belakang. Ya adanya hari perhimpunan besar orang-orang beriman. Gitulah dah untuk pengajian kita pada malam ni. Banyak-banyak tajuk yang saya bagi royak kepada kita. Ada salah silap saya minta maaf banyak-banyak, dan apa yang betul yang benar itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.